Saya nak bermula menyatakan tentang itu belanjawan 2011 yang baru dibentangkan oleh Perdana Menteri, di mana kalau kita lihat untuk Pulau Pinang tidak ada sebarang berita baik, malah yang dinyatakan tentang peruntukan 857 juta ringgit untuk syarikat tempatan adalah untuk seluruh negara. Hanya dari segi penekanannya ialah mungkin di membenarkan syarikat-syarikat tempatan melabur dalam aktiviti elektrik dan elektronik yang bernilai tambah tinggi, dan Kulim dan Pulau Pinang disebutkan kerana memang ini adalah kedua-dua tempat di mana ada syarikat-syarikat elektrik dan elektronik. Tetapi pada secara amnya, thank you, pada secara amnya ia bukan khusus untuk Pulau Pinang tetapi untuk seluruh negara. Kalau nak disalurkan ke tempat lain yang ada syarikat elektrik dan elektronik pun boleh. So oleh sebab itu kita lihat di sini tidak ada apa-apa yang istimewa untuk Pulau Pinang. Kita tentu harapkan bahawa pada tahun 2009 elektrik dan elektronik telah menyumbang 228 bilion atau 41% daripada ekspor negara. Dan keseluruhan ekspor negara elektrikal elektronik ialah 228 bilion ringgit atau 41% daripada keseluruhan nilai ekspor. Dan Pulau Pinang daripada jumlah elektronik dan elektrikal adalah menyumbang 57%. Untuk keseluruhan nilai ekspor negara adalah 1/3. So kita boleh lihat bahawa sumbangan Pulau Pinang adalah begitu penting dan besar sekali. Sekiranya Pulau Pinang dipinggirkan, maka yang rugi bukan setakat Pulau Pinang saja. Rugi juga negara Malaysia. Bolehkah kita menidakkan langsung sumbangan sebuah negeri yang memberikan 1/3 daripada nilai ekspor negara? Kita harap bahawa Kerajaan Persekutuan boleh mengambil kira perkara ini supaya tidak meminggirkan Pulau Pinang. Kalau dalam aspek ini, kita pun harap bahawa Kerajaan Persekutuan boleh memperbaiki infrastruktur di kawasan perindustrian Bandar Lepas Rai yang saya rasa harus dipertingkatkan. Kalau kita lihat tentang kesesakan lalu lintas, ini adalah akibatnya, dan ini adalah semua jalan Persekutuan Federal Road, dan Kerajaan Negeri tak boleh campur tangan atau membuat apa-apa kerana ia adalah di bawah bidang kuasa Kerajaan Persekutuan. So itu sebab kita harapkan bahawa Kerajaan Persekutuan bolehlah memberikan atau menunaikan tanggungjawab ke atas jalan-jalan persekutuan di kedua-dua taman perindustrian tersebut, di mana kita tahu masalah kesesakan lalu lintas menjadi buruk kerana tidak ada kerja-kerja menambah atau kerja-kerja penaiktarafan yang perlu dijalankan.